kenyataan yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai isu Israel. Hari ini saya dimaklumkan bahawa beliau telah jumpa dengan Tuan Guru Nik Aziz, Menteri Besar Negeri Kelantan yang juga Masyidul Am Parti PAS. Walau apa pun alasan yang diberi oleh Anwar Ibrahim, saya dan juga Pemuda UMNO kita menyanggah kenyataan beliau yang mengatakan bahawa media UMNO, iaitu media Arus Perdana, yang telah memutarbelitkan kenyataan beliau. Sebab dalam kenyataan beliau dalam Wall Street Journal, akhbar Wall Street Journal, amat jelas bahawa beliau menyokong segala tindakan, support all efforts to protect the security of Israel. Jadi itu tidak bergantung kepada apa-apa. Sekarang ni dia kata, dia bagi penjelasan bahawa itu adalah bergantung kepada kebebasan dan juga kemerdekaan negara Palestin ataupun penubuhan negara Palestin yang berdaulat. Tetapi dalam kenyataan tersebut dia kata dia sokong semua segala tindakan untuk mempertahankan Israel. Jadi kalau dia dah sebut perkataan segala, all efforts, sudah tentunya dia tidak bergantung kepada apa-apa. Dia tidak bergantung kepada keselamatan Palestin. Dia tak bergantung kepada masa depan Palestin. Dia tak bergantung kepada kebebasan dan juga penubuhan negara Palestin. Itu adalah satu kenyataan umum yang menunjukkan bahawa Anwar adalah pro-Israel. Kita akan bawa kenyataan ini. Kita akan ada satu sesi penerangan di seluruh negara. Saya telah arahkan kita unit pidato Pemuda UMNO supaya kita buat ceramah di seluruh di setiap negeri untuk kita bagi penerangan yang jelas bahawa sokongan terhadap Pakatan Rakyat, iaitu terhadap Datuk Seri Anwar, adalah sama seperti kita menyokong Israel. Dan bagi rakyat Malaysia, terutamanya rakyat Malaysia yang beragam Islam, isu Palestin ini adalah amat dekat dengan hati kita, dan kita akan memastikan bahawa rakyat memahami bahawa apa yang disebut oleh Anwar Ibrahim itu adalah pendirian sebenar beliau, bahawa kalau kita sokong Anwar, maknanya kita sokong Israel. Dan satu lagi perkara, Anwar telah bangkitkan isu soal dia cuba serang kerajaan kita pula dengan menyatakan bahawa apa yang dia sebut itu sama seperti pendirian kerajaan Malaysia. Walaupun kita tidak ada hubungan diplomatik dengan Israel, tetapi kita ada hubungan perdagangan dengan Israel. Saya nak menyatakan bahawa kerajaan Malaysia, kita ada satu polisi dan pendirian yang jelas bahawa kita tidak ada hubungan politik, tidak ada hubungan diplomatik dengan Israel. Walaupun sebagai seorang ahli parlimen, saya sedar bahawa ada perdagangan antara kedua-dua negara, tetapi perdagangan itu adalah antara syarikat, contohnya syarikat antarabangsa yang berpengkalan di Malaysia, yang perlu bahan mentah yang tak boleh dapat daripada negara-negara lain, dia terpaksa import daripada Israel sebab ada syarikat yang mungkin tidak dimiliki oleh rakyat Israel ataupun negara Israel yang berpengkalan di situ. Contohnya Intel. Intel ada kilang di Israel yang menyediakan bahan untuk membuat microchip ataupun bahan yang untuk dibuat semiconductor ataupun bahan untuk dibuat peralatan komputer. Intel di sini ataupun syarikat perkilang di sini terpaksa import daripada Intel, bukan daripada Israel, tetapi Intel yang berpengkalan di Israel. Kelonggaran ini telah diberi, tapi saya nak maklumkan, jangan Anwar Ibrahim, jangan hipokrit dalam hal ini. Hari ini dia cakap kerajaan Malaysia membenarkan perdagangan antara Israel dan Malaysia, seolah-olah beliau tak tahu. Ya, saya nak umumkan di sini, saya nak dedahkan di sini bahawa kawalan terhadap perdagangan dengan Israel dikawal di bawah Akta Kastam. Kastam di bawah Kementerian Kewangan. Ya, kelonggaran untuk syarikat-syarikat berdagang dengan syarikat-syarikat yang lain yang ada di Israel dibuat pada tahun 1996 oleh Jemaah Menteri, oleh Kabinet Jemaah Menteri Malaysia. Kalau sebelum itu tak boleh kita berdagang dengan Israel. 1996, siapa Timbalan Perdana Menteri, siapa Menteri Kewangan? Tidak lain tidak bukan Datuk Seri Anwar sendiri. Jadi kalau dia kata hari ini kerajaan Malaysia buat perdagangan dengan Israel, dia buat-buat dia tak tahu, dia sebenarnya menteri yang membenarkan perkara ini. Ya, jadi saya harap perkara ini dapat diketahui umum bahawa kita dagang bukan kerana kita sokong Israel, tetapi ini keperluan dari segi globalisasi. Tapi kalau dia kata dia tak tahu dan dia serang kerajaan Barisan Nasional atas poin yang tersebut, dia sendirilah menteri yang telah luluskan pindaan tersebut.
Jadi dia tak boleh cakap yang benda ni adalah perkara yang dibangkit dan di yang dibuat oleh kerajaan BN tanpa pengetahuan dia sendiri. Ya, itu soal perdagangan, tapi soal sokongan politik, sokongan terhadap keselamatan Israel, apa saja tindakan termasuk pembunuhan rakyat Palestin, ya. Kalau Israel ni dia akan memberi justifikasi, dia akan pertahankan keselamatan mereka dengan apa juga cara, termasuk pembunuhan rakyat Israel, itu dapat sokongan daripada Datuk Seri Anwar. Ya, kita berdagang itu itu beza daripada sokongan politik. Itu antara syarikat antarabangsa dengan syarikat antarabangsa. Tetapi ini adalah sokongan politik. Dia support, I will support all efforts, termasuklah bunuh rakyat Palestin. Itu termasuk bunuh rakyat Palestin untuk menjaga keselamatan Israel. Itu yang disebut beza sokongan politik dengan beza kebenaran perdagangan, itu jauh beza. Dan kalau dia kata dia tak tahu tentang perdagangan ini, dialah menteri yang telah meluluskan pada tahun 1996.